Saya berada di Kampung Talak 4 Kelantan ya. Hari ini 28 bulan 12 23. Budak-budak main banjir tengok. Seronok main banjir. Saya pun tak main-main okay, sikit-sikit. Okey, mari main banjir okey. Ajak Abi main banjir. Seronok main banjir. Setahun sekali bukan selalu. Oh, best lah. Jeep dah best. Inilah setiap tahun. Banjir. Hujan tak ada, tak hujan tapi banjir terus. Air temenung. Yang main air dalam bahaya. Jom pergi dekat depan pula tengok. Wah, seronok budak main air. Wah, oh, ni jeep. Tengok jeep mari. Ah, wah, oh, hebat ni. Tak mari ke? Takut tak? Boleh. Oh, dia jeep tinggi. Pajero. Ah, Suzuki. Oh, best tinggi. Di Suzuki tinggi best lah. Ah, Navara, go. Jangan takut. Berani. Suzuki boleh, Navara mesti boleh. Ini highlight. Hey, bare. Okay, bare. Rugi, siapa tak datang tengok air ini rugi. Main banjir. Selalu.